hari ini adalah pendengaran permohonan oleh Dato' Sri Anwar untuk membatalkan notis rayuan yang difailkan oleh Khairy Jamaluddin, ya, berkenaan dengan keputusan kes yang dikalah di Mahkamah Tinggi, ya. Para wartawan boleh ingat di Mahkamah Tinggi Dato' Sri Anwar menang kes fitnah yang dia bila dia saman Khairy, dan Mahkamah Tinggi perintahkan bayaran ganti rugi dan sebagainya. So peguam Khairy Jamaluddin Tan Sri Syafiq memfailkan notis rayuan kepada mahkamah ini. Bila kita teliti notis rayuan itu, kita dapati notis rayuan itu cacatlah, ada defect yang ketara, dan dari segi undang-undang cacat sampai tak berkesan lagi. Ya, so itu yang kita hujah hari ini, iaitu notis rayuan yang mereka failkan itu tidak mengikuti prosedur, juga melanggar prinsip undang-undang yang telah diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan di kes Deepak Jayakrishnan, di mana bila di sana ada beberapa keputusan yang dibuat, ya, berdasarkan permohonan yang berasingan, ya, di kes Khairy di Mahkamah Tinggi Tuan Azizul yang buat keputusan. So apa peraturan memerlukan ialah atas setiap keputusan itu mesti ada notis rayuan yang berasingan. Tapi mereka buat kesilapan, dia gabung semua dalam satu notis rayuan. Itu satu, dia melanggar prinsip undang-undang. And I think the decision is completely wrong. I am shocked by the decision. Because this is a decision, after all, what is a notice of appeal? Notice of appeal is to deliver to you a message what I'm appealing about. The two notices of appeal clearly say, one is I'm appealing against the whole decision of Justice Azizul pertaining to the trial, keputusan the defamation suit. Secondly, I put down there, it includes the decision of amendment. What clearer things can I put? So, in short, I'm put it this way, I'm dumbfounded by today's decision. It's one of the rare moments I experience this. One of the rarest moments in my life, 40 years, I'm shocked with the decision. That's why I've just told my girl to file in the stay by tomorrow.